Assalamualaikum. Dr. Ezani sini. Bulan Ramadan ni mesti ramai yang semangat nak cuba resipi baru yang sedap-sedap untuk berbuka puasa bersama keluarga dan rakan-rakan. Tapi stres kan kalau resepi yang kita cuba tu tak menjadi. Dah lah nak buka puasa ni. But don't worry guys, IKEA's got your back. They have challenged me to come up with a foolproof recipe menggunakan bahan-bahan dari IKEA Swedish Food Market and basic ingredients yang ada di rumah. So I'm going to teach you my signature recipe, which is the flourless chocolate almond tart, but using IKEA ingredients so that Ramadan anda jadi riang-riang bersama IKEA. Saya gunakan IKEA dark chocolate, KAFFEREP almond biscuits untuk gantikan almond milk dalam resipi saya. And to make it more indulgent, I'm going to serve it with IKEA coconut gelato. Okay, dengar pun dah telio ni. So guys, are you ready? Let's get baking! Impressive kan? So make sure you singgah ke IKEA Swedish Food Market dan dapatkan bahan-bahan yang saya gunakan tadi. Kalau dah cuba resipi ni, mestilah post di social media dan tag IKEA Malaysia dan hashtag riang-riang bersama IKEA. Mesti ramai yang inspired. Jom cuba, baru tahu.